Untuk 3.1 step in the accounting cycle, dia adalah bermulanya untuk buat journal, ledger dan sebagainya tu adalah transaction analysis. Daripada source document, so nanti akan saya tunjukkan jenis-jenis source document lah, tapi saya tunjukkan sedikit je. So, daripada source document tu, korang kena analyse semua transaction yang berlaku, semua transaksi lah yang berlaku, purchase, sale, semua tu korang kena tahu. So daripada, bila kita dah analyse, kita dah analisis semua transaction, kita dah tahu mana purchase, kita beli apa, kita jual apa, berapa diskaun kita dapat, berapa total jumlah kita bayar dan sebagainya, baru kita boleh record journal. So daripada journal tu ada berapa jenis dan kat mana yang kita kena masukkan. So ada 5 journal, dekat mana yang kita masukkan cash payment, cash receipt, purchase, apa lagi? Sales journal, dekat situ kita kena tahu. So daripada kita buat 5 journal tu, baru kita boleh post kepada ledger. Baru kita boleh buat ledger. Ledger ada berapa, macam mana, semuanya kita akan tengok pada journal. Kat sini lah kita akan buat journal. So kita akan buat ledger daripada record journal yang kita dah buat. So lepas kita dah buat ledger, baru kita boleh buat trial balance. Macam mana nak balancekan debit dengan kredit. Kalau tak balance, bukan namanya trial balance kan. So kena debit dengan kredit. Kalau salah dekat ledger, salah dekat journal, memang susah untuk kita dapat balance untuk statement trial balance ni. Tak seimbang lah, susah untuk dapat seimbang. So daripada trial balance ni, baru kita boleh buat financial statement. Profit or loss dan sebagainya tu lah. Ada 3 jenis, honest equity dan financial position. So adjustment ni berlaku bila mana ada additional information yang dia akan cakap. Mungkin pada awalnya record journal dah betul, tapi dia ada perubahan dekat additional information. Pada tarikh tertentu ada perubahan dekat transaksi tu, dekat additional information lah. So kat situ lah yang kita kena buat adjustment. Kita kena buat adjustment trial balance. Lepas kita buat adjusted trial balance, baru kita boleh buat income statement. Dan closing entry, lepas tu post closing trial balance. Dan kat sini ada 4 je lah. So invoice, delivery note, debit note, credit note. Dia ada perbezaan je lah. Kalau invoice ni, dia bagi je. Dia nyatakan kuantiti, harga unit macam berapa, jumlah dia berapa, dan jumlah bersih dia kita kena bayar berapa. Itu invoice. Kalau delivery note pula, dia sama macam invoice tapi kita hantar sekali dengan barang sekali. So dekat situ, bila barang tiba dan pembeli boleh check lah sama tak dengan jumlah yang dia minta dan dia bayar dan dia dapat. Itu delivery note. Debit note pula adalah note yang kita didebitkan. Akaun mana yang didebitkan. Credit note pun sama. Itu je lah. So ada macam-macam. So korang kena baca lah kat situ. Okay? So ni adalah contoh-contoh tak berskema, ada banyak lagi. Korang kena baca. So kita akan pergi kepada daripada source dokumen ni semua. Tu yang saya cakap, korang kena faham tentang purchase, sales, discount, return, transportation, shipping cost. So dekat dalam ni semua dia ada nyatakan tentang purchase. Purchase kita membeli barang. Sales kita menjual. Dan discount adalah discount lah. Return adalah pulangan dan shipping cost ni adalah transportation cost, penghantaran barang. Bila kita hantar barang tu ada upah lah, ada bayaran lah yang kita kena tu. So daripada transaksi ni semua, daripada source document ni semua, dia ada nyatakan. Kalau betul-betul lah kita ni accountant. Alright. So purchase, sale, discount, return, transportation cost. So kita akan pergi kepada jenis purchase. So ada 5 perkara iaitu korang kena tahu adalah purchase, sales, discount, return, transportation and shipping cost. Ataupun korang boleh panggil freight cost, angkutan, cost angkutan lah. Angkutan masuk ataupun angkutan luar. So banyak betul so dia kan. Jadi, purchase dengan sales. Ada 2 jenis iaitu kita purchase cash. Kita purchase bayaran pada masa itu juga. Dan purchase credit ni, on credit maksudnya adalah hutang. So kita membeli dengan cash ataupun kita membeli dengan hutang on credit. Sale pun sama, kita jual dengan cash ataupun kita jual on credit secara hutang. Tu yang nanti ada account receivable, ada account payable. Okay. So purchase, purchase, sales. Okay, dan kita pergi discount. Discount ni biasalah kalau kita pergi beli kedai kan ada discount kan. So discount ni untuk apa? Untuk kita encourage sama ada purchase ataupun sales.
So ada dua jenis diskaun iaitu trade discount dan cash discount. So trade discount ni bukan kebiasaannya lah, memang sepatutnya, memang selalunya offer for bulk buying. Bulk buying ni pembelian secara besar-besaran, pembelian secara banyak ataupun pembelian secara pukal. Secara pukal. So contohnya adalah korang pergi kedai dan korang beli satu barang ni lah, dan 100 hingga 200 unit korang beli. Dan penjual tu akan cakap korang akan dapat 10% diskaun daripada nilai yang korang beli 100 hingga 200 unit tu lah. So kalau korang beli 201 hingga 300, korang akan dapat lagi percuma 10%. So lagi banyak korang beli, lagi banyak pukal-pukal korang beli, lagi banyak diskaun korang boleh dapat. Tapi trade discount ni korang tak perlu record dalam journal ataupun sebagainya. Sebab kalau korang dapat invoice ataupun delivery note ataupun credit note, debit note, dalam tu sebenarnya dah dinyatakan sekali dengan diskaun. Berbeza dengan cash discount. Cash discount ni korang beli sedikit-sedikit. So dia obtain ataupun berlaku dalam masa berlakunya cash discount ni bila mana korang bayar jumlah diskaun, jumlah nilai yang telah didiskaunkan dalam masa diskaun itu diberikan. Contohnya lah 2/10 and per 30. Okay, ni biasanya orang tanya banyak kali lah. So 2 ni adalah discount percentage yang kita dapat daripada penjual bagi, daripada seller bagi. 10 ini adalah hari yang diberikan, hari yang disuruh, hari yang dibagilah kepada kita untuk bayar nilai jumlah yang kita perlu bayar. Contoh 100, kita kena bayar 100 dan kita dapat diskaun 50 lah, contoh dapat diskaun 50. So kita kena bayar RM50. So RM50 tu kita kena bayar dalam masa tempoh 10 hari. Dalam masa tempoh 10 hari. Kalau lebih daripada tempoh 10 hari tu, kita akan bayar harga biasa RM100. 30 ni apa? 30 ni adalah the last payment is due to credit maturity period. Maksudnya tempoh matang. Masa tempoh matang kita perlu bayar. 30 ni adalah hari terakhir kita kena bayar. So kalau kita nak diskaun, kita kena bayar dalam masa tempoh 10 hari. So trade discount tak payah record. Cash discount kena record. Okay? So kita pergi next. Allowance and sales return. Allowance, sales return, barang dipulangkan kepada kita. Sales allowance pula adalah perubahan harga. Contoh kita beli telefon dan telefon tu ada something salah dan sebagainya, kita akan kurangkan harga kat situ kepada pembeli. Itu adalah sales allowance. Purchase return and allowance ni pun sama macam sales, cuma kita yang beli barang tu, kita yang pulang kepada penjual. Dan purchase allowance pula nilai ataupun harga barang yang kita beli tu berubah sebab dia ada kerosakan dan sebagainya. Okay, dan yang last adalah freight cost. Freight cost ni adalah angkutan, kos angkutan. So dia adalah purchase agreement, whether seller ataupun pembeli yang bayar kos angkutan tu. So ada dua, freight in dan freight out. Freight in adalah pembeli bayar barang. Freight out adalah penjual bayar barang. So macam mana berlakunya freight in ni? Okay, saya bagi contoh supplier, seller and buyer. Seller, okay, supplier kepada seller. Supplier kepada seller adalah, maksudnya seller beli daripada supplier. So, pembeli bayar barang. Freight in akan berlaku kat sini. Seller kepada buyer adalah freight out. Penjual bayar barang untuk pada pembeli. Analyzing process. So, untuk journal ni, korang kena tahu ada dua jenis journal, iaitu special journal dengan general journal. So, special journal ada 4. Sales journal, purchase journal, cash receipt journal, cash payment journal. Sales journal. Sales journals to record all sales of merchandise on credit. Kita record all sales daripada barang on credit. Maksudnya kita jual barang on credit. Itu kita kena masuk dalam sales journal. Purchase journal pula to record all purchases. Segala macam bayaran yang dibuat ke atas produk ataupun barang on credit.
itu kita kena masuk dalam purchase journal. Cash receipt journal pula adalah to record all cash receipt and check. Kat sini soalan student saya pernah tanya, kenapa check tu masuk dalam cash receipt padahal dia bukan cash? Check bukan masuk dalam bank dan sebagainya lah. Itu banyak soalan yang pernah saya dapat lah. So sebenarnya cash tu yang dibayar pada masa tu tak kisah pakai duit ataupun check. Check pun kita dapat time tu juga. So itu adalah cash receipt journal. Cash yang kita dapat betul-betul time tu. So cash payment journal pula adalah to record all payment made by cash or check. Segala macam bayaran yang kita guna cash dan check. So sales journal, purchase journal. Sama macam cash receipt journal. Sales sama dengan cash receipt. Purchase sama dengan cash payment. Yang bezanya adalah on credit dan cash. Cash. On credit dan on credit. So format untuk sales journal. Date, tarikh transaksi untuk cash tu terima pada kita. Sorry. Kita pergi sales journal dulu. Date, transaksi yang berlaku. Account debited. Details. Terms. Terms ni adalah diskaun yang dibagi pada kita. So jumlah diskaun yang bagi pada kita, contoh tadi 2 per 10 and 30 tu, itu kita kena tulis term. Tak kisahlah sama ada korang nak tulis account debited ataupun details, terms ataupun invoice number, tak kisah salah satu. So debitnya adalah account receivable, credit dia adalah sales. So kenapa debit account receivable? Sebab kita jual barang. Kita jual barang kepada pembeli. On credit. On credit maksudnya secara hutang. Account receivable, okay, account belum terima, maksudnya dia beli on credit. Kita belum terima lagi duit sebab dia beli secara hutang. Sebab tu dimasukkan ke dalam account receivable. So credit dia adalah account sale. Saya nak tanya satu soalan, kenapa saya tulis sini account debited? Kenapa saya tak tulis account credited? Sebab sales kena debit. Sebab sales kena debit. Ada yang lain? Sales tu dah kredit. Sebab aset berkembang. Aset ataupun hasil? Hasil. Okay, sales kan? Sales adalah maksudnya kita jual barang dan kita dapat hasil. Betul tak? Betul. Okay. So, dia dalam topik kedua basic accounting konsep. Okay. Ni adalah hukum of debit and credit. Macam saya cakap tadi, sales kita jual dan kita dapat hasil. So revenue, baki normal dia adalah credit. Baki normal dia adalah kredit. Tapi masalahnya sekarang, baki normal dia adalah kredit. Tapi masalahnya sekarang adalah duit tu kita belum terima lagi. Account belum terima. Sebab tu kita tulis account sebaliknya. Account debited. Faham tak? Hasil kalau dah dapat, kita akan tulis account credited. Tapi sekarang on credit, kita secara hutang. So sebab tu kita tulis account debited. Teruskan dengan purchase journal. Purchase journal, date, account credited. Term, invoice. Sama macam tadi, cuma debit adalah purchase, credit adalah account payable. So account credited, kenapa account credited? Sebab hukum dia adalah, okay, purchase dalam mana? Account mana? Purchase kat mana? Asset ke, expenses ke, drawing ke, liability ke, equity ke, revenue? Asset. Okay, purchase adalah pembayaran, kita beli barang. So dia adalah expenses. So expenses adalah debit. Next adalah cash receipt journal. Date, transaksi sama. Account credited ataupun details. Okay, cash receipt kita terima duit, cash kan? Ataupun check. So dia adalah debit.
Sama ada dia bayar secara cash, kita akan masuk dalam kolom cash. Kalau dia masuk dalam bank, kita akan masuk dalam bank lah. Kalau cek adalah bank. Ingat kalau cek adalah bank, tak kisah cek atau cash, dia adalah diterima sebagai cash masa tu juga. So, yang korang kena ingat adalah kolom yang terakhir ni. Korang kena tulis dia punya amount discount selepas discount tu. Discount dia berapa yang kita tolak. Okay. Dia adalah debit juga sebab cash receipt journal. So, untuk cash payment journal, that account debited details. Kenapa saya tulis cash credit, bank credit, discount credit? Sebab cash dia, sebab payment ni dia menggunakan cash. Yes, betul. Sebab kita buat pembayaran kan. So kalau kita bagi cash ke, kita bagi check ke, dia akan kurangkan lah account cash kita, account bank kita. So yang terakhir adalah jumlah diskaun yang diberikan kepada kita. So kita tulis sini. So itu adalah 4 jenis format untuk journal. So yang terakhir adalah general journal. Oh Allah Akbar. General journal. So dalam trading firm ni, general journal ni is used to be record item that cannot be recorded in special journal. Apa-apa jenis transaksi yang tak boleh di-record dalam special journal, ada 4 tadi special journal, kita perlu record dalam general journal. Contohnya macam kita purchase asset ataupun kita purchase asset lah. Contoh kita purchase asset, so dia kena mengena dengan produk yang kita keluarkan ataupun kita beli. So itu direcordkan dalam general journal. Okay? Ataupun sales return, return outwards, purchase return, adjustment entry, closing entry, itu semua general journal. So ni adalah format general journal. Date, account titles and explanation. Explanation tu adalah contoh to record allowance and sales return ataupun to record that macam tu lah. So debit and credit. So debit and credit memang kena sama. So itu adalah mengenai journal. Okay. Ada 2 journal ledger. Ada 2 jenis ledger, iaitu subsidiary ledger and general ledger. Dan kedua-dua ledger ni ada 2 jenis lagi, iaitu T account and columnar ledger. So ni adalah T account. Belah kiri adalah debit, credit. Name of account, kita akan tulislah account receivable, account payable, sales, cash dan sebagainya. Ini adalah jenis kolomnya. So untuk masa saya belajar dulu padahal tahun lepas lecturer saya suruh fokuskan tentang kolom ledger ni, tapi saya ada tanya beberapa kawan matrik yang lain, dia cakap pensyarah dia suruh fokuskan T account ni, tapi malam ni saya akan fokus tentang kolom ledger. So ini adalah date, explanation, reference. Reference ni daripada mana korang refer, iaitu journal mana yang korang refer. General ledger, general journal ke, sales journal ke, purchase journal ke, ni. Dan debit ataupun credit. Dan balance dia berapa. So kalau debit akan tolak dengan credit akan dapat balance. So nanti kita akan buat soalan sikit lah. So dan daripada general ledger, kita akan dapat buat trial balance. So trial balance, asset, expenses, drawings, capital, liabilities, revenue. Ini semua korang kena ingat. Bukan ni saja, daripada awal lagi korang kena ingat format lah. Yang penting format korang kena ingat. So saya dah minta tolong Afifah untuk bagi tahu korang untuk faham tentang chapter 1, chapter 2 supaya tak blur chapter 3. So dalam asset ni korang kena tahu asset tu ada berapa. Ada current asset, ada non-current asset, expenses macam mana, perbelanjaan macam mana, bawa expenses ni ada apa. Drawing ni ambilan daripada syarikat tu, dia bawa untuk kegunaan peribadi dia. Capital modal, liability, revenue hasil. So dia akan referkan kepada ledger yang kita buat tadi. Sebab kat sini akan tulis tau balance dia debit ataupun credit. So kita akan just tulis je dekat trial balance nanti, debit ataupun credit jumlah dia. So nilai debit ni nanti akan tambah semua ni akan total up. Dan dia punya nilai akan sama dengan nilai credit.
financial statement. So financial statement ni adalah statement yang terakhir lah yang kita akan buat. Yang betul-betul terakhir adalah financial position. So financial statement ada 3 jenis. Statement of profit or loss, statement of honest equity, statement of financial position. So statement of profit or loss ni ada 2 jenis, iaitu merchandising business dan service entities. Service dengan barang lah. Honest equity, milik pemilik yang kita kena tahu, financial position yang statement yang terakhir kita akan buat. So saya akan bagi contoh. Statement of profit or loss. So ni adalah statement profit or loss. Ni adalah untuk merchandising business. Barang-barang lah, pakaian, yang penting barang yang dibuat, diproses. Macam service entities ni macam Shopee, Grab, Shopee, Grab, ataupun kalau lepas orang beranak tu kan ada confinement tu kan. Tu adalah contoh salah satu service entities. Okay, so untuk merchandising business yang saya rasa lah, sebab saya tak pernah buat service entities punya profit or loss. Kebanyakan soalan ni keluar merchandising business. So korang kena fokus ni jugalah. So ada 3 kolom yang korang kena tahu daripada trial balance tadi. Ada nama syarikat, statement apa yang korang buat, tarikh, as at 31 Disember 2019, tarikh dan tahun. Tarikh, tahun, bulan. So untuk profit or loss pun ada. Nama company, statement of profit or loss for the year ended 31st December tahun berapa lah. So yang pertama sekali adalah sales akan tolak dengan sales discount. Kita akan buat ledger nanti sales discount. Akan tolak juga dengan sales return and allowance. So sales tolak sales discount, tolak sales return and allowance. Kita akan dapat net sale. Kita akan letak sini. So net sales kita akan tolak dengan cost of goods sold. Macam mana kita nak dapat cost of goods sold? Daripada beginning inventory, kita letak sini. Purchase akan sama macam kita buat sales tadi. Tolak discount, tolak return and allowance. So purchase, tolak purchase discount, tolak purchase return and allowance. So kita akan dapat net purchase. So net purchase akan tambah dengan freight ataupun insurance and purchase kalau ada. Kalau tak ada, kita akan tambah dan kita akan dapat cost of purchase. Kat sini, nilai dia. So beginning inventory tadi, kita akan tambah dan kita akan dapat cost of good available for sales. Cost of good available for sales, kita akan tolak dengan ending inventory akhir. Dan kita akan dapat cost of goods sold. So inilah tadi cost of goods sold. So net sales akan tolak dengan cost of goods sold. Kita akan dapat gross profit ataupun loss. Dan daripada gross profit ataupun loss, kita akan tambah dengan others revenue, hasil yang kita buat masa syarikat operasi lah. Apa-apa tambahan hasil kalau ada. Dan kita akan tambah, kita akan tolak dengan expenses. Kita akan tambah expenses kat sini, jumlahkan. So jumlah gross profit tambah others revenue, kita akan tolak dengan expenses, kita akan dapat net profit ataupun net loss. Untung bersih ataupun rugi. So yang untuk service entities business paling simple lah, tapi jarang-jarang keluar sebab markah banyak dekat sini. So revenue, dalam macam revenue lah, hasil servis ke, interest revenue ke, akan tolak dengan kita akan tolak dengan expenses. Operational expenses ke, non-operational expenses ke, kita akan tolak segalanya. Dan revenue tolak dengan expenses, akan dapat net profit ataupun net loss. Statement, ini tadi contoh service business ataupun merchandising business. Revenue tolak dengan less, dapat net profit. Ni kalau service. Kalau merchandising business, sales tolak dengan COGS, cost of goods sold. Akan dapat gross profit, tolak dengan expenses, akan dapat net profit ataupun net loss. Okay, so yang kedua, statement yang terakhir adalah statement of honest equity. So statement of honest equity ni adalah milik segala macam aset yang milik pemilik digunakan untuk dalam syarikat. Contoh kita nak buka syarikat dan kita tak ada aset masa tu. Dan kita buat aset, kita guna aset owner. Okay, pemilik. Kita pinjamkan dalam syarikat. So kita kena tahulah berapa jumlah aset pemilik dalam syarikat.
So macam mana kita nak tahu adalah statement of earnings equity. Beginning capital akan tambah dengan additional capital. Tambahan modal kalau ada. So kita akan dapat jumlah tambah dengan net profit ataupun tolak dengan net loss yang kita dapat daripada profit or loss. Net profit ataupun net loss. Dan kita akan dapat jumlah, kita akan tolak dengan drawing. Drawing tu adalah ambilan yang diambil daripada untung syarikat untuk kegunaan sendiri. Tolak dengan drawing. So kita akan dapat ending capital. So dekat owner's equity ni kita akan dapat ending capital lah. Dan terakhir sekali adalah statement of financial position. Ini paling penting lah, statement of financial position. Syarikat, tajuk statement, tarikh, bulan dan tahun. So ada 3 kolom, RM, RM, RM. So asset ada 2 jenis, non-current asset, non-current asset dengan current asset. Aset semasa dan aset bukan semasa. So contoh aset bukan semasa adalah land, office equipment, vehicle. Ni contoh daripada banyak lagi. So segala macam non-current asset yang ada nilai susut, accumulated depreciation ni adalah nilai susut. Nilai susut daripada tahun ke tahun. Contoh kan kereta ataupun equipment apa-apalah, office equipment apa-apa sekalipun yang ada nilai susut. Contoh harga dia pada tahun ni 50,000 dan tahun depan 40,000, tahun depan lagi 30,000. Ada nilai susut, korang kena tulis dia punya accumulated depreciation. So kena tolak lah. So land, kita akan letak sini dulu. Office equipment, kalau ada accumulated depreciation, nilai susut boleh tolak, jumlah dekat sini. Vehicle pun ada accumulated depreciation, tolak, nilai dekat sini. So jumlahkan total non-current asset, letak kat tepi hujung sekali. So kita akan kira current asset pula. Current asset ni contoh, cash, bank, account receivable, inventory. Itu adalah current asset. So kita akan jumlahkan jumlah, kita akan dapat total current asset. So tambahkan total non-current asset dengan total current asset. Kita akan dapat total asset. So kita biarkan dulu kat sini. Kita akan kira owner's equity dan liabilities. So owner's equity macam mana nak kira? Macam tadi. So jumlah-jumlah ni semua, ending capital, drawing semua dan sebagainya akan kena pastikan. Kita kena betul-betul pastikan sama jumlah dekat sini. Ending capital berapa? 500 yang tadi. Ke kat sini pun kena 500. Drawing kena macam mana? So beginning capital tambah dengan additional capital, tambah dengan net profit ataupun net loss, tolak dengan drawing, akan dapat ending capital. So owner's equity kita dah kira. Liabilities pula kita nak kira. Macam mana nak kira liabilities? Sama macam asset, ada non-current liabilities, ada current liabilities. So contoh dia bond payable, long term loan, pinjaman jangka panjang. So berapa jumlah, totalkan kat sini. So liability semasa, contoh dia account payable, account belum bayar, notes payable. So kita akan totalkan, dapat total current liabilities. So total non-current liabilities tambahkan dengan total liabilities akan dapat total liabilities. Current dengan non-current liabilities tambahkan akan dapat total liabilities. So tadi kita dapat owner's equity. Owner's equity tambah dengan total liabilities. So tambahkan akan dapat total owner's equity and liabilities. Apa yang korang kena betul-betul surekan adalah total asset akan sama dengan total owner's equity and liabilities.